Perkembangan kes lucut hak berkaitan dana 1MDB terhadap UMNO Bahagian Pekan, Yayasan Raha dan Nazar Quest Auto Sendirian Berhad oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali menetapkan 23 Ogos depan untuk mendengar semula keputusan representasi ketiga-tiga kes berkenaan selepas ketiga-tiga responden mengemukakan permohonan masing-masing hari ini. Bagi kes UMNO Bahagian Pahang yang memohon untuk membatalkan notis usul lucut hak itu, mahkamah menetapkan untuk mendengar dahulu hujahan responden pada 20 Ogos 2019 sebelum mendengar keputusan representasi. Notis pelucutan hak oleh SPRM terhadap UMNO Bahagian Pahang berjumlah RM700,000. Sementara itu, mahkamah dimaklumkan pihak Yayasan Raha sudah menghantar permohonan tawaran penyelesaian bagi membayar balik keseluruhan jumlah lucut hak sebanyak RM839,489.82. Hakim Muhammad Nazlan kemudiannya memutuskan prosiding akan dijalankan sekiranya tiada permohonan lain daripada responden pada tarikh tersebut. Manakala bagi kes Nazar Quest Auto, pihak responden turut membuat permohonan sama tawaran penyelesaian bagi proses pembayaran balik berjumlah RM269,662.